was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Baru-baru ini sedang hangat diperkatakan isu kontroversi tangkap basah ekoran kes yang melibatkan dua selebriti beberapa hari yang lalu. Susulan itu, Datuk Seri Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri tampil memberi pandangan bahawa golongan isteri harus bersabar dan tenang sebelum membuat keputusan. Menurut Dr. Zulkifli, bekas mufti wilayah persekutuan, ketika dalam situasi di mana suami ditangkap haluat bersama wanita lain, para istri tidak patut terburu-buru dalam membuat keputusan. Dia menjelaskan sebarang keputusan harus dibuat setelah fikir secara matang. Dalam isu ini, sebagai seorang istri, beliau bersabar, tenang, sebab hukum buat keputusan ketika marah, maka kurang tepat biasanya. Untuk elak ini, tenang dulu. Bila hati sudah sejuk buat solat kepada Tuhan, timbang tara untuk anak dan suami, serta ambillah keputusan selepas ditanya orang-orang yang berpengalaman. Sebab manusia tiada yang maksum, semua kita banyak salah silap, besar kecil depan belakang orang, dan sebaik-baik bertobat kepada Allah. Namun begitu, timbul perdebatan daripada pihak netizen yang kelihatan kurang senang dengan kenyataan oleh Dr. Zulkifli itu. Menurut segelintir, mereka sepatutnya yang dinasihati adalah golongan lelaki yang ditangkap haluat dalam hal ini. Suami nikah lain, istri kena tenang. Suami kena tangkap haluat, istri kena tenang. Suami pun mati pun, istri kena tenang. Memanglah jadi istri ni kena matikan perasaan. Tahlah pakcik bukan sekali dua, istri pakcik kalau 4-5 kali kena tangkap haluat, pakcik buat apa? Tenang tu betul, kalau dah sampai beri peluang tu bukan tenang, perempuan kena take action. Sampai bila nak tenang, seeloknya mengajak menjauh daripada zina. Terdahulu, pelakon Alif telah ditangkap haluat bersama aktris Ruhainis oleh pihak Jawi di sebuah kondominium mewah. Ekoran itu, isteri kepada Alif, Bella Astilah, telah memfailkan kes cerai pada suaminya di Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan pada 13 Mac lalu. Itu sahaja info hari ini. Sekian dan terima kasih.